Aku dizalimi, aku berdosa. Tapi Juwita nak tahu kalau betul dia dah pecahkan rahsia kami pada Ada. Abang nak ajar dia banyak kali sampai dia faham. Salah dalam hidup dia baru abang puas hati. I'm sorry, I don't know you and please I will never let anyone touch you. Ariana Rose, Isnin hingga Khamis, 7 malam, Akasia TV3.